Kementerian dan GLC mengukuhkan sistem pembangunan vendor Bumi Putra. Pemilihan vendor mestilah berasaskan meritokrasi di kalangan Bumi Putra. Barulah usahawan Bumi Putra dapat dipupuk menjadi daya maju dan mampan. Seiring dengan itu, saya juga mahukan jangka masa kontrak dan konsensi vendor disesuaikan dengan tempoh bayaran balik pinjaman bank agar projek mereka dapat dijalankan dengan lancar. Berkait dengan pemerkasaan program pembangunan vendor atau VDP, Petronas hendaklah melonjakkan program VDP-nya bagi mengukuh rantaian bekalan sektor minyak dan gas. Tenaga nasional pula dalam sektor tenaga, manakala Telekom Malaysia dan Axiata dalam sektor komunikasi, UEM dalam sektor pembinaan, serta Sime Darby dan Felda Global Ventures untuk sektor peladangan. Tuan-tuan dan puan-puan, dengan pemerkasaan ekonomi Bumi Putera ini juga, saya mahukan semua ketua pegawai eksekutif di GLC menetapkan sasaran ke atas penyertaan Bumi Putera, termasuk perolehan yang dianugerah kepada vendor. Ini wajiblah dimasukkan sebagai petunjuk prestasi utama atau KPI kepada semua CEO atau ketua pegawai eksekutif syarikat masing-masing. Sehubungan itu, suka saya kongsikan dalam sektor minyak dan gas, antara sekarang sehingga tahun 2012, Petronas sedang dan akan menjalankan beberapa projek utama dalam sektor upstream dan downstream. Melalui projek-projek tersebut, kita merangkakan supaya syarikat-syarikat Bumi Putera mendapat manfaat daripada kontrak yang bernilai RM20 bilion setiap tahun untuk kerja-kerja perkhidmatan di sektor upstream dan downstream. Jangka hayat kemudahan-kemudahan ini selalunya mengambil masa lebih ataupun selama 25 tahun atau lebih. Dianggarkan sekurang-kurangnya 22 skop kerja kritikal bakal diwujudkan dan dapat memberi manfaat kepada syarikat-syarikat Bumi Putera. Tuan-tuan dan puan-puan, bagi menangani isu rantaian perbekalan pula, kerajaan melalui GLC dan GLIC akan membangunkan sekumpulan usahawan Bumi Putera yang akan melibatkan diri dalam aktiviti berkaitan perindustrian dan yang berpotensi dan mempunyai nilai tambah tinggi. Dalam konteks ini, GLC dan GLIC akan menerajui usaha untuk mewujudkan beberapa konsortium syarikat Bumi Putera dalam sektor-sektor yang terlibat. Tuan-tuan dan puan-puan, program penswastaan secara umumnya telah berjaya menjadi pemangkin bagi mewujudkan individu dan syarikat Bumi Putera yang berjaya. Oleh itu, untuk merancakkan lagi program berkenaan, Unit Kerjasama Awam Swasta atau UKAS akan mengambil inisiatif untuk mengenal pasti secara terpilih mana-mana perkhidmatan kerajaan yang berdaya maju untuk diswastakan kepada Bumi Putera. Sebagai langkah untuk mempastikan peluang syarikat Bumi Putera untuk memperolehi kontrak serta sebagai persediaan untuk bersaing pada masa hadapan pula, dasar carve-out akan diperluaskan kepada projek-projek besar lain di bawah kementerian serta GLC dan GLIC. Dasar ini telah berjaya dilakukan di dalam projek MRT di mana sebanyak 47% atau RM9 bilion telah dianugerahkan kepada syarikat Bumi Putera terpilih secara meritokrasi. Sebagai contoh, 4 projek tambahan yang telah dikenal pasti untuk menyertai program ini ialah projek Menara Warisan Merdeka, Bukit Bintang City Center, Madrid Exhibition Center dan program pembangunan Institut Penyelidikan Getah Sungai Buloh. Tuan-tuan dan puan-puan, demi kelangsungan agenda, kita wajar membina satu komuniti baru entrepreneur Bumi Putera yang mempunyai ciri-ciri seperti daya tahan, daya saing, daya juang.
bersifat inovatif dan berani mengambil risiko. Mereka juga perlu mempunyai minat yang tinggi atau passionate dalam menyertai bidang-bidang baru berasaskan pengetahuan atau knowledge-based economy seperti teknologi maklumat, bioteknologi dan teknologi hijau. Untuk tujuan ini, satu skim pembiayaan baru yang sangat kreatif lagi unik dinamakan sebagai Skim Pemulaan Entrepreneur Baru Bumi Putra atau ringkasnya SUPERB akan diperkenalkan. Skim ini bertujuan untuk membantu syarikat-syarikat startup. Bagi tujuan itu, dana sebanyak 100 juta ringgit akan diperuntukkan dalam tempoh 3 tahun. SUPERB ini akan menyediakan kemudahan geran sehingga RM500,000 kepada usahawan atau entrepreneur baru yang kreatif dan inovatif dalam bidang-bidang strategik yang mempunyai potensi masa hadapan yang besar. Pemilihan entrepreneur-entrepreneur usahawan-usahawan Bumi Putra ini adalah berdasarkan merit dan akan dibuat oleh sekumpulan panel entrepreneur atau usahawan di kalangan mereka yang berjaya. Di samping itu, entrepreneur baru yang terpilih akan turut mendapat perkhidmatan mentoring daripada usahawan yang sudah berjaya. Tuan-tuan dan puan-puan, fokus pemerkasaan kelima, memantapkan ekosistem penyampaian kerajaan. Sebagaimana yang saya sebutkan, kerajaan mendengar luahan rasa yang dilontarkan oleh masyarakat Bumi Putra berhubung tahap penyertaan dalam program pembangunan sosioekonomi. Oleh itu, bagi memastikan agenda pembangunan sosioekonomi Bumi Putra dapat dilaksanakan secara efektif, sistem penyampaian akan diperkemas dan diperkejap untuk mewujudkan ekosistem yang cekap, komprehensif dan konstruktif. Untuk itu, unit-unit pembangunan Bumi Putra atau UPB akan diwujudkan di semua kementerian. Unit pembangunan Bumi Putra ini bertanggungjawab bagi merangka cadangan dan melaksanakan inisiatif agenda Bumi Putra. Tuan-tuan dan puan-puan, menjiwai kepentingan dan perjuangan Bumi Putra, saya ingin memetik 7 wasiat oleh 9 raja-raja Melayu semasa memperkenankan perjanjian kemerdekaan untuk merubuhkan sebuah persekutuan. Bahasanya, dan saya petik di sini, kami isytiharkan dan kami simpan untuk kamu dan kami benarkan kamu isytihar dan simpan untuk anak cucu kamu. Selain gunung, ganang, tasik dan hutan simpan, tanah simpanan Melayu sehingga nisbah 50%. Selebihnya kamu rebutlah bersama-sama kaum lain. Tuan-tuan dan puan-puan, wasiat ini sangat terang lagi bersuluh. Ia telah menyatakan secara tidak langsung tentang equity dan pemilikan orang Melayu dan kemudiannya diperluaskan kepada Bumi Putra melalui kebersatuan Sabah dan Sarawak apabila Malaysia dibentuk 50 tahun yang lalu. Kendati pun begitu, bagi pihak kerajaan secara tulus ikhlas, saya meminta kepada semua pihak agar jangan bersalah sangka ataupun sesekali bersalah faham tentang pemerkasaan ekonomi Bumi Putra ini. Sesungguhnya inisiatif dan haluan besar ini kita lakukan bukan dengan jalan memintas, tidak dengan cara mengambil hak orang lain maupun menafikan kepentingan sesiapa sekalipun.
Tuan-tuan dan puan-puan, certainly we are doing what is fair. We are doing what is right and we are doing what is equitable. Maknanya kita tidak mempunyai apa-apa nawai itu ataupun sekelumit pun rasa prejudis terhadap bangsa-bangsa lain. Sayoga yang tertanam di benak sanubari saya dan kerajaan adalah hasrat murni untuk terus gigih mencipta serta menjana kekayaan baru. Semoga nikmat dan kemakmurannya dapat diraih serta didasai oleh semua golongan sebagai rakyat Malaysia secara adil dan saksama.